استغفر الله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين قائد الدعاء والمجاهدين وإمام المتقين، وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته ومن جاهد بجهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah SWT dengan limpah kurnia serta inayah dan izinnya kita masih lagi dapat bersama menjadi tetamu Allah. Tetamunya pada malam ini di masjid kita dengan bacaan hadis daripada Masjid Hadis pertama, yang pada malam ini insya-Allah kita akan masuk pada hadis yang ke-41 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. An Aisyah radhiyallahu anhuma عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يغدو جيش الكعبة فإذا كانوا ببيدأ من الأرض يخسف بأولهم وآخرهم. قالت قلت يا رسول الله كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. رواه البخاري ومسلم. Hadis yang ke-41 ini menerangkan pertama ialah akibat buruk orang yang mencabuli sesuatu yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala.
Dan yang keduanya, sesiapa yang berada dalam kalangan orang-orang yang melakukan maksiat atau fitnah, kekacauan, akan menanggung di dalam dunia ini bala bencana yang menimpa mereka. Yang ketiga, daripada hadis tersebut juga menyatakan bahawa balasan akhirat adalah berdasarkan niat masing-masing. Muslimin, muslimat yang Allah sekalian. Pada perkara yang ketiga ini kita teringat balik semula dua hadis yang lalu kita berbincang berhubung dengan masalah niat, ya. Daripada innamal a'malu binniyat, itu juga hadis yang sebut itu. Yang berikutnya juga menceritakan masalah 3 orang yang diberi Allah SWT masing-masing kelebihan, dan keputusan kesemuanya itu adalah menurut niat mereka. Kadang-kadang pekerjaan itu nampak semacam ada pandangan buruk, tetapi bukan keburukan sebenarnya. Yang dilakukan itu adalah kebaikan, dan niat dia juga adalah niat kebaikan. Jadi yang nak diceritakan di situ ialah setiap perbuatan dan amal manusia itu adalah terletaknya kepada niat masing-masing. Daripada niat itulah yang dikira oleh Allah SWT sebagai satu hitungan sama ada baik ataupun jahat. Kembali kita pada hadis ini, penjelasan berhubung yang pertama, akibat buruk orang yang mencabuli sesuatu yang mulia di sisi Allah Ta'ala, ya. Akibat buruk orang-orang yang mencabuli kehormatan sesuatu yang mulia di sisi Allah SWT. Jadi setiap sesuatu yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang Allah Ta'ala yang berbentuk sama ada berupa arahan, hukum, ataupun satu ketentuan masa, ya, ataupun tempat atau hamba Allah yang dikasihinya, wajiblah dimuliakan dan dihormati sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul-Nya. Dan ini kita faham dengan jelas. Tapi apa yang berlaku di kalangan kita umat Islam ini selalu alpa dan lalai, ya, dalam menghadapi isu-isu yang tersebut, seperti yang disebut di dalam hadis tadi yang bermaksud yang disebut oleh musannif. Akibat buruk orang yang mencabuli kehormatan, kita kira sama ada dia melakukan pencabulan itu akan sesuatu perkara atau satu kehormatan itu yang dimuliakan di sisi Allah SWT, sama ada secara sedar atau tidak sedar. Maksudnya sama ada dia ketahuinya atau tidak ketahui. Sepanjang yang kita lihat, biasanya sebagai seorang Muslim, dia tahu sesuatu yang baik dan sesuatu yang buruk pada syarak dan pada Islam. Tapi oleh kerana rangsangan atau tekanan nafsu seseorang itu menyebabkan dia lalai. Ya? Yang disebut sini sama ada masalah hukum. Seperti mana yang kita lihat yang berlaku menjadi isu, ya? Setiap hari disebut sama ada secara global di dalam akhbar, di dalam media massa yang kita lihat hukum Allah Subhanahu Wa Taala rata-rata diketahui paling senang sekali dalam masalah-masalah ibadat. Salat, teman-teman. Berapa ramai di kalangan umat Islam yang pernah kita sebut, jika kita banci, ya,
Beramai di kalangan umat Islam, bilangan umat Islam itulah senabuih di laut. Tapi berapa lamaikah pula yang benar-benar melaksanakan salat? Yang melaksanakan salat, di mana salat itu adalah sebagai tiang agama. Kita lihat dari jauh sampailah kepada tempat yang kita berada. Sama ada di bandar kita, kampung, ataupun kita boleh lihat pada kebanyakannya lebih ramai orang yang mengabaikan solat daripada orang yang mengerjakan solat. Dan dalam pada yang mengerjakan solat itu, ramai pula yang melambat-lambatkan, yang tidak begitu memberati, boleh rasa ditangguh dan sebagainya dengan sengaja, itu berlaku. Itu juga merupakan satu pencabulan, pencabulan terhadap kehormatan hukum itu sendiri. Itu baru salat. Kita lihat. Kemudian kalau kita pergi pada puasa pun begitu juga. Kita pergi pada puasa pun begitu juga. Sehingga terpaksa diadakan penguat puasa di tempat-tempat, di daerah-daerah untuk mengawal orang Islam yang tidak berpuasa. Walaupun begitu, kita masih terdapat. Kalau kita dikata bandar Kuala Kangsar ni pun sendiri, kita sendiri tahu di mana. Wallahu alam sekarang ini dan hari ini ataupun sekarang kita kata tahun 2017 ni, wallahu alam. Tapi kita tahu di kedai-kedai, kita tahu buka pintu belakang bulan puasa. Ini maknanya satu pencabulan. Mudah-mudahan dengan ada prihatin pihak Jabatan Agama, buat puasa akan dapat diatasi perkara ini dari semasa ke semasa, insya-Allah. Sebagai satu tanggungjawab kita. Dan bagi tanggungjawab kita bersama pula, kita adalah menjadi penasihat kepada mereka-mereka di mana kita boleh memberi nasihat. Ada mereka itu kawan atau rakan kita, atau kita memberitahu pihak itu supaya diperkuat kuasakan bersungguh-sungguh supaya perkara itu dapat diatasi. Di samping kita buat pendedahan masalah pengetahuan, dan di samping pula mungkin kita terpaksa lakukan satu macam takzir supaya mereka terasa malu dan serik dan menjadi contoh pada orang-orang lain supaya tidak melakukan perkara tersebut. Jadi ini di antara yang kita nampak berlaku. Yang lain lagi, lebih dari itu hukum-hukum yang tidak kita dapat laksanakan secara langsung di negara kita. Masih lagi kita dapat kuasakan undang-undang Islam. Peraturan Islam menjadi peraturan negara. Peraturan yang dipakai, yang diterima pakai secara ditatbikkan sebagai satu undang-undang yang dipakai, dan mahkamah syariah itu diperkasakan dan dia berjalan. Dan kita kira segala perkara yang berkait dengan perlakuan umat Islam, maka adalah ianya tempat dibicarakan ialah di mahkamah syariah, bukan di mahkamah sivil. Sebab hukum yang kita kira keadilan yang sebenarnya menurut syarak adalah keadilan syarak itu sendiri. Keadilan hukum yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana peringatan Allah taala, wa anihkum bainahum bima anzalallah. Hendaklah menjalankan hukum di kalangan mereka itu, yakni umat Islam, dengan hukum yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini bukan satu perkara ringan. Menjadi kewajipan kita. Boleh jadi kita kata jadi kerajaan itu adalah kita. Kitalah mempunyai orang kita menjadi kewajipan. Apalagi dalam negara kita menggunakan sistem demokrasi berparlimen, ada perkiraan pada tahun ataupun pada
masa-masa tertentu kita diberi pilihan untuk kita tegakkan syariat Islam itu. Kalau seluruh umat Islam ini berfaham sungguh-sungguh, bersatu di atas nama Islam, kembali pada ayat Allah wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, dan kita kembali kepada firman Allah man yabtaghi ghairal islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati minal khasirin. Insyaallah kita kira kita tidak ada puak dengan kita. Islam itu ummah wahidah, umat yang satu, berpegang kepada ajaran yang satu, ajaran Allah SWT yang berpaksud pada Al-Quranul Karim dan Sunnah Rasulullah SAW. Dan seterusnya yang selalu kita sebut, tidak ada masalah untuk dilaksanakan. Jadi begitulah. Jadi kuat kuasa dan kesungguhan, kefahaman untuk didaulatkan itu adalah daripada kita semua. Sampai ke atas. Sampai kita akan letakkan orang-orang yang mampu untuk melaksanakan hukum dan perintah Allah itu, dialah sepatutnya memegang keras kepada pemerintahan umat Islam. Jadi ini disebut oleh Al-Quran secara jelas. Sejak dulu, beberapa puluh tahun dulu, sampai sekarang kita bercakap atas nada yang sama. Dia kata, boleh dikatakan bukan tidak faham. Kebanyakannya faham, tapi tidak memiliki kemampuan untuk melaksanakan kefahaman yang ada pada kita itu, kadang-kala oleh sebab dipengaruhi oleh perkara-perkara sampingan. Sebab kepentingan, kebendaan, kuasa, dan lain lagi. Inilah perkara-perkara yang menyebabkan lemah kita. Karena kita tidak tegak seperti mana yang dikatakan bahawa Islam itu adalah akidah. Akidah itu mesti tegak, mesti ada. Dia tegak akidah, baru boleh tertegaknya syariat. Jadi inilah yang menjadi masalah pada kita. Dan syariat tidak akan dapat ditegakkan dengan sebaik-baiknya selagi akidah itu tidak sepenuhnya meletakkan Islam itu adalah sebagai satu kewajipan, satu cara hidup secara sumum, secara menyeluruh. Jadi kebanyakan kita mengambil berat, nampak macam semayang sahaja, puasa, zakat, haji. Ini bukanlah salah, tapi menterjemahkan salat itu tidak sepenuh. Aqimi solat atau menterjemahkan dirikan solat itu tidak sepenuh. Kalau kita boleh faham daripada pendirikan sembahyang itu, dirikan ilmu sembahyang itu, sembahyang itulah dirikan sembahyang itu artinya dirikan perintah Allah SWT. Bermula daripada solat menyebut Allahu Akbar. Tidak ada yang lebih besar daripada Allahu Akbar. Tidak ada lebih besar. Yang akbar itu bukanlah saya sebutkan saja akbar. Bukan saja zat, tetapi sifat Allah SWT. Segala hukum Allah Ta'ala itu akbar. Tidak ada yang lebih besar, tidak ada yang lebih akbar, tidak ada yang lebih besar daripada hukum Allah SWT. Jadi kebanyakan tak sampai ke situ. Ada hukum lain lagi di samping. Sedangkan kalau kita mempercayai hukum lain itu juga sama ataupun kuasanya dengan hukum Allah Ta'ala, itu syirik. Syirik fil hukmi. Syirik pada hukum, syirik juga. Dia boleh membawa menjelaskan pada akidah. Tapi ini jarang diperbincang. Takut pun. Kalau dibincang, banyak persoalan. Banyak persoalan. Ustaz, jangan sampai macam tu. Kalau kita tak dedah, siapa nak dedah? Ini masalah-masalah. Yang duk paksa kita bukan saja yang ada di kiri kanan, kadang-kadang di depan kita. Orang letak cek kita, catik kita, orang boleh tak semua. Macam-macam, maka kita kena panggil. Kebanyakan begitulah. Tapi ingat, kebenaran itu tetap benar.
Iza ja'al haqq wa zahaqqul batil. Kalau saya nak cerita balik, maknanya saya duduk tayang filem lama. Pada diri saya sendiri, ketika itu orang lain juga. Memang orang cemburu. Cerita. Sebab terlampau tertaksub pada parti. Yang di mana parti itu banyak faham. Ada Islam, ada sekular dan sebagainya. Jadi ini tidak. Dan faham sekular itu kalau jadi satu pegangan hidup, apakah dia tidak merupakan satu bentuk yang bahaya pada akidah? Syirik. Saya bukan fatwa, itu pandangan saya. Sebab itu kita kena sungguh-sungguh. Bila mengucap dua kalimah syahadah itu daripada rukun syahadah itu asyhadu an la ilaha illallah Rasulullah, itu sungguh-sungguh. Kekuatan daripada syahadah itu yang membenakkan dalam hati, barulah dia dapat mengukirkan kehidupan. Maknanya menolak memerintah anggota kita untuk melaksanakan apa yang dalam hati. Ini pun saya sebut selalu. Nampak macam mana? Bila kita sebut balik, dia pergi ke situ juga. Dia pergi ke situ juga. Sebab itu pokok. Pokok pertamanya. Pokok yang ada pada kita. Apakah salah kita? Sebab itu datang satu ayat surah kita bermuafakat. Bersatu. Bersatu akidah. Bahan contohlah. Bersatu kita ni akidah. Ummatan wahidah. Dan kita letakkan pula kiblat satu pada Allah sebagai lambang Kaabah. Berpandu kepada kitab yang satu ialah Al-Quran Karim. Masya Allah. Itu contoh-contoh. Di mana pernah disebut oleh anak-anak kita dalam nasyid-nasyid mereka. Wahdah, wahdah. La syarqiyah wala syarqiyah wala gharbiyah. La gharbiyah wala syarqiyah. Wahdah. Islam itu satu saja. Al-Islam ialah agama yang diwahyukan oleh Allah Ta'ala pada Rasul kita Nabi Muhammad SAW untuk menjadi kehidupan, peraturan kehidupan manusia di zaman Muhammad sampailah hari kiamat. Tidak ada yang lain. Ambil yang lain, sesat. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbala, tidak diterima. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, dia di akhir nanti dia tergolong dari orang yang rugi. Sebab sesat. Jadi semua kenyataan ni, ayat-ayat yang mudah dan banyak lagi dijelaskan oleh Allah SWT yang diperjelaskan oleh para ulama. Sampai hari ini kita masih lagi berbolak-balik. Bukan tuan-tuan, tapi kebanyakan orang masih berbolak-balik. Kerana pengaruh sangat dengan barat. Apa ada pada barat, kita diperjualkan. Kita nak merdeka, tapi Islam masih belum merdekanya sebenarnya. Masih Islam belum memerintah. Islam masih diperintah. Jadi kita kena berusaha lagi. Kena berusaha lagi supaya Islam memerintah. Bukan Islam diperintah. Ini kerja. Barulah dapat kita merealisasikan hukum Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebaik-baik. Baik. Begitu juga lah masa yang Allah beri pada kita sehingga Allah Ta'ala sebut wal asr, demi masa. Kita tidak mahu melihat orang yang masih berpoya-poya membuang masa dengan membanyakkan hiburan. Dan banyak hiburan ini di antara kerja-kerja ataupun di antara agenda-agenda Yahudi mengadakan melalaikan orang Islam dengan sokan, dengan permainan. Itu dengan apa? Fashion dan sebagainya. Dengan nyanyian tadi. Budaya, berbagai cara, berbagai upacara, berbagai agenda yang dibuat umat Islam terus dulu. Begitulah. Jadi kerana nak melalaikan berbagai-bagai cara nak melalaikan manusia Islam ini pada masa. Dan kadang-kadang bincang masalah itu sehingga tidak kira masalah Islam. Buang masa. Apalagi kalau kita tengok penjelasan, penjelamaan hiburan-hiburan yang begitu, yang ada pula sebagai fantasia apa, saya pun tak nak sebut. Macam-macam yang melahirkan berbagai kebanyakan daripada anak-anak, daripada penyanyi-penyanyi dan sebagainya. Yang
membawa kepada kelalaian, hiburan yang melalaikan tanggungjawab dia sebagai umat Islam ataupun anak-anak yang bertanggungjawab untuk membela ataupun melaksanakan Islam itu pada diri dia, keluarga dan masyarakat dia. Jadi ini berlaku dalam kehidupan manusia. Kalau kita sebut ni, kita sebut dalam konteks negara kita lah. Kita kalau kita tengok hak yang luar, lagi dahsyatlah. Dalam negeri kita, yang kita sayangi, yang kita cintai. Bangsa kita yang kita cintai. Terbiar. Sebab kita tidak jaga masa dengan baik. Sampai orang sebut pun masa itu emas lah. Masa itu duitnya. Waste time, waste money. Kata. Kita panggil, kalau kita ini, kita panggil apa? Apa kita panggil? Kalau kita terbuang masa, berarti kita buang duit, hilang masa, sia-siakan masa buat kita, sia-siakan duit. Gitulah lebih kurang. Masa tu kita tahu begitu harga. Tapi kita tidak harga masa itu menurut syariat, menurut Islam itu sendiri. Jadi kita lalai masa. Kadang-kadang kita belajar, kita pergi duduk tempat hiburan dan sebagainya, ni kita menghibur, hiburan pun bagus juga. Tapi hiburan yang bagaimana? Yang bagaimana? Hibur boleh menghiburkan hati. Bukan kita suruh. Sebab hati ni pun kena hibur. Tapi hibur dengan cara yang telah dihalalkan oleh Islam. Secara yang baik, secara yang patut. Tidak seperti mana yang kita hadapi sekarang ini, sehingga susah pula, menjadi masalah pula pada muda-mudi. Dan juga dia mempengaruhi orang tua, orang dewasa juga. Menghabiskan masa dengan hiburan-hiburan seperti itu. Dengan sebab banyak lagi apa kita panggil hubungan yang kita boleh tengok melalui TV dan sebagainya, macam mana tuan-tuan kita semua sedia maklum. Melalui apa semua kita ini, kita boleh tengok, anak-anak kita boleh tengok masing-masing. Jadi benda-benda ini sebenarnya merosakkan kedudukan ataupun membuang masa dan merugikan umat. Ataupun mencabuli seseorang ataupun individu atau hamba Allah yang dikasihi. Kalau kita sebut pertama sekali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita balik pada hadis secara mudah, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin. Addu 'alaiha bin nawajid. Satu je kita ambil hadis. Sementara hadis yang saya ingatlah, kita mungkin ingat ada banyak lagi. Untuk menambahkan huraian ini. Jadi kita harus, maknanya wajib, mengikuti jejak langkah atau sunnah jalan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama ada dari sudut ibadatnya, muamalat dan sebagainya, perkara yang wajib dan perkara yang sunat. Sunnah yang sunat dan sunnah yang wajib. Contohnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sungguhnya bagi kamu wahai umat Islam pada Rasulullah itu contoh yang baik. Rasulullah meninggalkan pada kita contoh melalui dua benda, satulah Quran, yang keduanya sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Yang memainkan peranan selepas daripada Rasulullah itu adalah para ulama. Sebab semua muslim-muslimat, kita dah baca sejarah Rasulullah SAW. Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam tidak terlepas daripada menghadapi halangan, rintangan, cemuhan daripada umat semasanya. Sampailah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sendiri. Karena membawa agama tauhid, mengajak manusia kembali kepada akidah tauhid Allah Subhanahu wa taala, dan syariat yang dibawa oleh Rasul itu
menjaga akhlak mereka supaya akhlak Islam sejak dulu sampailah kepada rasul-rasul Nabi, sampailah pada Nabi Muhammad SAW, menghadapi halangan-halangan dan rintangan begitu mencabar. Ya, ada rasul yang ada pengikut, ada rasul yang tidak ada pengikut, ada rasul yang ada memerintah, ada rasul, kebanyakan rasul tidak merintah. Seru saja. Bagi Nabi Muhammad, di antara rasul yang diberi peluang oleh Allah Ta'ala memerintah, menjadi ketua negara, seperti Nabi Sulaiman, Nabi Yusuf alaihissalam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini di antara rasul yang mudah kita ingat, yang kita tahu, yang dalam sejarah, dalam Al-Quran menceritakan bagaimana mereka Allah Ta'ala perintahkan untuk memimpin ummah sebagai ketua ummah, ketua negara, dan mereka adalah sebagai contoh untuk diikuti. Selepas itu tidak ada lagi Rasul Islam. Setelah wafatnya, lepas Rasulullah kembali ke rahmatullah, maka Rasulullah diberi, macam saya sebut selalu, diberi authority kepada para pengikutnya, para ulama, para sahabat, lepas para sahabat, para tabi'in, sampailah hari ini sehingga hari kiamat. Al-ulama Rasul Anbiya, para ulama itu pewaris para nabi. Jadi kalau kita lihat hari ini, ulama banyak, ulama diperhatikan, dan ulama ni pula saya pernah sebut pada ketentuan, macam mana tuan-tuan pun memang dia tahu, ada dua. Satu ada ulama ul akhirah, satu lagi ada ulama ud dunia. Jelas banyak hadis, di antaranya Rasulullah sebut al ulama mana'ur rusul ma lam yukhalifu sultan wa lam yudakhilu dunya. Fa idza khalatu sultan wa dakhilu dunya khanu rusul. Fahdharuhum. Wa fi riwayatin fa'taziluhum. Para ulama itulah pemegang amanah Rasul. Umana'ur rusul, pemegang amanah Rasul. Bagaimana Rasul, peranan Rasul, menyampaikan risalah, memberi penjelasan, memimpin ummah, maka umat juga selepas tidak ada lagi Rasul, mereka berperanan memimpin ummah dari semasa ke masa. Bukan pimpin duduk macam dalam masjid, macam saya duduk ni saja. Macam kita tengok banyakkan tuan-tuan guru, kita tengok duduk bersila macam ni, duduk atas ni. Tapi tidak memimpin ummah, menjadi ketua negara. Seperti dicontoh oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita rasa ganjil. Kita rasa ganjil. Pelik tengok. Kalau jadi ada seorang presiden, wakil Soban, misalnya wakil putih, kita rasa gini. Mungkin begitu. Mungkin begitu. Sebab kita tengok bila duduk di atas, kita tengok dengan payahnya, dengan hebat. Melihat yang ditunjuk ketimuran oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ganjil. Mungkin waris Nabi, pewaris Nabi, kita lah orang yang akan mengajak ke tempat yang tepat. Bukan orang lain. Kita tiap orang bekerja. Sebab kita orang Islam. Kita berucap dua kalimah syahadat. Kita lah yang mewaris Islam. Kita lah yang berbuat. Kita bersatu. Dan kita buat kita beri penjelasan dan kita kembalikan keinginan Islam seperti yang telah dicontoh oleh Nabi, para sahabat dan para pemimpin Islam di zaman dulu. Pak Rasyidin selama 29 tahun, kerajaan Bani Umayyah selama 92 tahun, kerajaan Bani Abbasiyah 524 tahun, ada mengatakan sampai 1000 tahun yang ditambah dengan kerajaan Abdul Rahman Ad-Dakhil, dan juga sampailah kerajaan Fatimiyah. Akhir ini dengan kebangkitan para ulama menjadi kesedaran, memberi kesedaran, mudah-mudahan kita akan lebih dapat faham dan kita kena yakin Islam akan menang perkara mereka. Dan menurut hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memang Islam akan menang. Kita di antara orang-orang yang diberi untuk terus berjuang, walaupun masa kita ni tidak nampak lagi, tapi kita adalah satu orang berjuang. Kejayaan adalah di tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Last kali kita akan berperang. Ni bukan saya nak bagi apa, ni baca hadis lah. Ni orang tangkap saya pula. Baca hadis.
Orang Islam akan berperang dengan orang kafir, dua saja. Hari ini fitnah datang, Dajjal datang, Islam perang dengan Islam. Kerana dibawa oleh orang barat, divide and rule, pecah-pecah perintah, laga. Mana ada pemimpin dalam negara Islam yang dibunuh oleh, nampak pada lahirnya dibunuh oleh orang bukan Islam. Orang Amerika bunuh Saddam Hussein, ada. Orang Arab bunuh Saddam Hussein. Lagi di Libya, siapa bunuh? Siapa kita nama Libya? Dibunuh oleh orang Arab itu sendiri. Begitulah seterusnya. Ini yang buat sejarah kita lah, air kita ni pun yang bunuh orang Melayu. Jadi sama-sama perkara-perkara ini dimainkan oleh orang Yahudi, menjadi dalang di belakang. Jadi orang kita yang tidak kembali kepada Islam termakan asutan-asutan oleh orang golongan orientalis Yahudi dan Nasrani yang digabung jalinkan dengan nama orientalis. Ini membuat satu berbagai-bagai agenda untuk menguasai pemikiran umat Islam. Akhirnya umat Islam ini bergaduh sama sendiri, membenci Islam dan terima Barat. Mudah-mudahan dengan kesedaran yang ada pada mutakhir ini, kita akan dapat mempertahankan, dan kitalah di antara pejuang-pejuangnya insya-Allah, dan kita akan waris semangat ini dan kefahaman ini pada anak-anak kita supaya benar-benar berlaku kemenangan di tangan Islam tidak lama lagi insya-Allah. Wallahu a'lam. Jadi kerana kita harus menjaga dan mengasihi kekasih-kekasih Allah. Ini mereka para ulama yang menjadi warasatul anbiya. Mereka lah menjadi pimpinan kita insya-Allah. Cerita panjang lah tuan-tuan. Cerita. Dulu kalau anak ni ngaji di sekolah kan sudah lah tengok Malay College Indonesia. Tengok lah macam mana. Tu dalam sekolah kita boleh tengok. Kita tengok macam mana. Tapi hari ini agak ada perubahan. Bukan hari ini je. Seumur saya ni, anak ni sendiri, mungkin sahabat-sahabat yang seumur dengan kita, kalau kita berada dalam zaman kesedaran, zaman berjuang, kita akan nampak beralih sikit sebanyak tu beransur berubah sehingga menjadi kekuatan. Macam masjid lah, masjid Ridwaniyah ni dulu macam mana, sekarang macam mana, dulu macam mana orang, macam mana jadi gitu. Itu maknanya. Tapi dia lambat, perlu sabar dan perlu istiqamah. Kita terus bekerja, akan sampai. Memanglah satu kemanisan itu, kemenangan itu bukan satu law kana aradan qariban wa safaran qasida lattaba'uk walakin ba'ulat 'alaihim syuqqah. Hei Muhammad, kalau perjuangan yang kamu bawa ini satu perkara yang mudah dicapai maksudnya, mudah sampai kepada destinasinya, orang semua ikut kamu. Tapi perjuangan Islam itu untuk melihat kemanisannya, ba'udat, jauh, 'alaihim syuqqah, di mana kamu akan menghadapi berbagai kesukaran dan nikmat. Ini Rasulullah dah bagi, Allah Ta'ala dah bagi tahu dah, dan Rasulullah dah sampai kepada kita. Jadi kita menjadi tentera-tentera. Jadi junudullah, tentera-tentera Allah. Kita berjuang menurut kemampuan kita. Demi faham kita adalah pejuang untuk menegakkan Islam. Bermula macam mana saya sebut dulu, diri kita dulu, pada keluarga kita, rumah tangga kita, kemudian masyarakat kita, negara kita, insya-Allah. Ini kalau kita tidak bermula dari diri kita, jangan kita mimpi kita nak dapat mendirikan Islam di negara kita. Supaya Pak Nasir kata, dirikan negara Islam dalam diri kamu, dalam keluarga kamu, akan tertegaklah negara Islam di dalam negara kamu. Ini kata orang-orang bijak, pejuang-pejuang Islam di zaman dulu. Itu juga Pak Hamka pun sebut. Sebabnya sebelum itu Rasulullah dah sebut dah, Rasulullah sebut dah daripada ayat Quran, qu anfusakum ahlikum nar, dah macam-macam dah sebut. Jadi untuk memberi faham pada kita, disebut pula oleh Nabi dan disebut oleh para ulama untuk menjadi ingat, untuk menjadi persiapan kita dari semasa ke semasa untuk menempuh zaman hidup kita, supaya perjuangan itu terus dilakukan dan api perjuangan itu terus dinyalakan.
Kita jangan lupa, kita mesti menghadapi cabaran. Dan cabaran itu ialah ulam dan asam garam dalam perjuangan untuk mencapai kemenangan. Dan jangan surrender. Mati dalam perjuangan itu berarti kita mati di dalam kebaikan, insya-Allah. Sesiapa yang mencabulinya, maka buruklah padanya. Orang yang menentangnya, gerakan Islam ni untuk menegakkan Islam, buruk padanya. Walaupun hari ini mereka itu disanjungi oleh manusia. Banyak orang yang sama apa dia kata, warnanya dia sama lah. Lagi jauh. Tapi dengan insya-Allah kesedaran yang ada ini beransur baik. Saya tak mau sebutlah banyak-banyak lagi. Saya berpengalaman dalam bab tu. Sampailah daripada minumannya, daripada apanya, sampai ke sekolah lah. Kita perbaiki. Nampaknya ada kebaikan. Kekuatan tu ada. Tapi bukan mudah. Bukan satu perkara yang mudah. Dan kita tidak dapat laksanakan secara menyeluruh. Tapi kita beransur-ansur. Walaupun cara mengesok, tapi kita akan sampai kepada satu masa pada kesempurnaan. Sebab kita akan sampai pada udkhulu fis silmi kaffah wala tatmu khutuwati syirik. Kita akan masuk sampai pada satu ketika Islam secara menyeluruh. Tapi kita ingat benda ini adalah bukan satu perkara yang dekat, bukan satu perkara yang mudah. Kita harus kuat dan kukuh azam kita, dan kita terus berjuang akan sampai, insya-Allah. Sesiapa yang mencabulinya, buruk padanya, dia akan kalah di dunia, dan di sisi Allah dia kalah. Dia berdosa. Siapa menentang kebenaran, berdosa. Walaupun atas apa alasan dia berdosa. Apa salah kita kata kita nak buat Islam? Tak salah. Duk cakap kan, saya duk kata, saya duk ingat semua duk kata Allah Akbar, semua orang yalah baca Fatihah, dia macam tak faham. Baca Fatihah yang Allah duk tentang kita. Ini duk tentang kita. Ini masalah. Tak baca Fatihah yang tak Allah Akbar tu lagilah teruk. Jadi syaitan. Tapi hak yang duk baca tu pun dirasuk. Dia jadi tentera pula. Ini masalah-masalah yang kita hadapi. Itu yang menjadi masalahnya pada kita. Itu jadi lambat. Maka buruk padanya, seperti yang diterangkan dalam hadis tadi. Dan kedua, orang-orang yang ada bersama di dalam kalangan orang-orang yang melakukan perbuatan yang durjana akan ditimpa bala bencana yang menimpa mereka. Ini kalau kita berada bersekongkol dengan orang-orang yang ditimpa bala dengan sebab mereka itu buat bala, mereka buat perkara-perkara yang dimurkai Allah, yang mengundang bala, yang mengundang kemurkaan Allah. Orang-orang yang tidak bersekongkol dengan mereka tapi berada dalam kumpulan, maksudnya kita nak lari ke mana? Apa yang Allah Ta'ala datangkan, bala itu akan sama kita juga yang berada dalam itu akan kena sama. Tak kiralah dia tu imam, tak kiralah dia tuan guru, akan kena sama saja. Akan kena jadi begitu akan berlaku. Dengan sebab itulah menjadi kewajipan pada setiap kita ini supaya kita dapat pertahankan. Supaya kita pertahankan segala keburukan, pencabulan dilakukan oleh pencabulan itu yang dilakukan oleh pencabulnya itu, kita berhadapan dengan mereka, kita tahan, kita menjadi pejuangnya kerana kita tak mahu segala malapetaka akibat daripada pencabulan mereka itu menimpa kita. Mungkin kita terpaksa terima juga, tapi kita terpaksa kerja juga untuk dianya. Kalau tidak pun dapat kita halang keseluruhannya, kita pertahan supaya dia lambat. Dan di samping kita kita panggil melatih anak-anak kita, rekrutkan anak-anak kita ini akan menjadi tentera-tentera, pejuang-pejuang untuk menghalang zaman masa-masa akan datang supaya mereka tidak akan berjaya. Itu kena kita buat, kita kena bersedia. Itu sebab kita ambil ada sekolah-sekolah didik anak-anak kita ni ke sekolah-sekolah agama
sekolah-sekolah yang berlatar belakangkan pada Islam ataupun sekolah-sekolah tahfiz dan sebagainya untuk pertahankan Islam itu. Dan kita berdoa kepada Allah seperti mana doa Allah Taala seperti pernah saya baca tentang Rabbana hab lana min azwajina dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kita nak wariskan anak kita. Kalau kita hari ini kita duk berjuang, kita minta anak cucu kita terus berjuang menjadi pemimpin pada orang-orang yang beriman, ataupun orang memimpin orang-orang yang beriman, atau menjadi pemimpin yang beriman, memimpin rakyat-rakyat kepada beriman pada Allah SWT. Jadi itu yang kita nak kena buat dan kita kena bersedia. Jadi kita kena bekerja lah supaya kita tidak bersama, kita tidak subhat, walaupun kita terpaksa berhadapan dengan benda-benda menimpa kita sama, tapi kita tidak akan izin dianya akan berlarut-larut sehingga sampai kepada mentepias kepada anak cucu kita. Jadi kita kena sekarang ni, kita kena kerja, kita kena latih anak-anak kita, tarbiyah anak-anak kita supaya juga macam kita ini sanggup berhadapan itu, dan kita sentiasa menjadi penghalang-penghalang daripada kedatangan pengaruh-pengaruh yang durjana tadi. Ya. Orang-orang yang melakukan perbuatan yang dilarang akan merangkum orang-orang yang tidak bersalah yang ada bersama mereka, meskipun keadaan kedua golongan itu berlainan. Satu hadis Rasulullah sebut, kata, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa bersyubhat dengan satu kaum itu berarti dia daripada kaum itu. Kalau golongan kita bersyubhat dengan satu golongan yang tidak baik, yang jahat, yang menentang Islam, yang mencabul Islam, kita baru bersyubhat. Kata beliau pun syubhat juga. Tak apalah. Faham lain-lain mana buatnya. Tak boleh, kita tak boleh paksa. Paksa saja tak boleh, tapi kita kena bagi tahu. Masuk Islam memang tak boleh paksa, tapi melaksanakan Islam bila jadi Islam kena, wajib. Sembahyang wajib paksa, wajib suruh. Sampai boleh ontak sembahyang dengan sebab dia kufurkan sembahyang itu, boleh bunuh, boleh potong kepala. Begitu. Bukan bunuh orang hanya potong kepala, dia bunuh sembahyang itu sendiri. Dia kata sembahyang itu tak wajib misalnya, kata dia kata. Apa guna sembahyang? Dapat apa? Jaga. Ini akan membawa pada murtad. Akan bawa pada murtad kalau dia kata sembahyang itu tak guna. Sembahyang itu tak wajib. Jadi benda-benda yang macam ni berlaku pada masyarakat kita. Jadi masalah-masalah macam ni. Ini benda-benda kuman-kuman, hama-hama yang akan menjadi anai-anai kepada masyarakat kita, pada Islam itu sendiri. Jadi kita tidak mahu. Oleh itu kita kena bertahan, kita kena jaga supaya kita tidak tergolong dalam golongan itu. Jadi kalaupun kita tidak dapat elak, tapi kita tidak bersama, kita tidak syubhat, kita jadi orang yang berkecuali. Allah, di sisi Allah, kalau kita kembali kepada Allah SWT, Allah akan bezakan balasan antara kita dengan mereka. Itu yang dikatakan Allah Ta'ala balas mengikut niat mereka. Ya? Ada sini disebut oleh Tuan Guru kita, balasan akhirat diberi berdasarkan niat masing-masing. Kita kembali pada niat. Balasan akhirat adalah menurut hakikat sesuatu sama ada baik atau buruk. Misalnya dua orang mati yang kita baca di sini, bersama dalam perjalanan ke pasar. Yang seorang, jadi ada dua orang berjalan ke pasar, mati bersama dalam perjalanan ke pasar. Yang seorang itu berniat hendak membeli barang dan seorang lagi hendak mencuri. Maka pada hari kiamat kelak, kedua-duanya akan menerima balasan menurut niat masing-masing. Senang ni. Hak ni senang, jelas. Satu dia ni memang mencuri, nak pergi meragut dan sebagainya. Hak seorang tu memang pasal nak beli barang. Di akhirat esok, bila dia mati, di akhirat esok Allah Ta'ala akan balas. Dia ni dibalas sama, dia ni mencuri. Niat dan nak mencuri. Yang saya tadi pasal nak membeli barang yang harus. Okey.
Begitu juga lah dalam kita berjuang, dalam kita berpolitik. Yang ada sekarang ni apa? Buat Islam ataupun nak menegakkan kebangsaan ke apa. Itu masing-masing. Kalau nak buat Islam macam mana ni, dah lama dah ni. Orang duk ajak lama dah, tak boleh buat. Kita gagah bawa satu-satu cadangan. Pun payah nak buat. Ini kita nampak. Jadi inilah, ini kita nampak. Kalau niat sebut Islam semua, takbir Allah Akbar semua, jaga niat Islam semua. Kiblat Kaabah ke pergi ambil haji pun, jaga niat. Tak boleh, tidak boleh autar dengan Allah SWT. Tak boleh, jelas, mesti jelas. Yang pengaruh tu terpengaruh lah kita ni, rakyat ni terpengaruh. Rakyat ni terpengaruh dengan sebab-sebab tentu tadilah. Sebab-sebab kehidupan, keperluan, kedudukan dan sebagainya. Kurang maklumat, kurang kefahaman, kurang keyakinan terhadap Islam itu sendiri, tidak istiqamah berada di majlis-majlis mengaji bersama, tak mengaji. Yang mengaji orang macam ni, tu tak mengaji. Inilah cakap saja. Jadi ini benda-benda yang macam ni berlaku, menyebabkan kita menjadi masalah dan kita memburu sesama sendiri, kita bermusuh sesama sendiri, akhirnya bergaduh. Yang bergaduh tu kita, yang satu lagi itu memang bukan kita, semuanya bukan kita. Bangsa pun bukan kita, agama pun bukan kita. Tapi ada juga orang mengelik dengan dia. Tentu dia tak nak Islamnya. Jadi kita menghadapi satu yang jelas-jelas bukan, yang satu lagi yang sama-sama. Ini masalah susah. Jadi sebab itu kita suruh siapa yang namanya Islam, kamilah pada rukun Islam je, bukan payah 5 aja rukun Islam. Mengucap dulu betul. Asyhadu an la ilaha, mengucap betul. Itu sebab dia suruh sembahyang 5 waktu saya semalam, sebab mengucap dengan syahadah. Kadang-kadang sampai pencin tak betul lagi. Maaf tuan-tuan ya, pencin sampai pencin tak betul lagi. Ada yang pencin baru betul. Kita dekati dengan stop. Itu gitu. Betul. Tak betul lagi kata la ilaha illallah, tiada Tuhan sembahyang ke Allah. Aku sembah sembahyang. Bukan sembahyang saja, sembahyang juga mau dia. Itu banyak lagi ayat tu. Taat pada Allah tu, rukuk pada Allah, sujud pada Allah, buat yang Tuhan suruh, ikut semua yang kata tattaqullah mastata'tum. Kenapa kamu pilih jalan lain? Allah Ta'ala suruh letakkan, dirikan Islam itu pada diri kamu, keluarga kamu, masyarakat kamu, negara kamu. Itu kewajipan kamu. Selagi kamu ada hidup, kamu ada nyawa, tak boleh, tak terlepas dari kewajipan ini. Apalagi dah keadaan Islam sentiasa diserang, kamu mesti jadi pejuang. Kamu isi daftar, jadi kamu menjadi pejuangnya. Kamu di antara orang yang mesti pertahankan Islam, sebab kamu kata Islam. Kamu kata Allah tu Rabbuna, Allah tu Rabbi. Jadi kena faham sampai mana tu, barulah akidah tu hidup. Kalau tidak, tak ada. Ya semua benda-benda yang macam ini mempengaruhi kehidupan, mempengaruhi perjuangan kita, dan dia memberi satu akibat daripada apa yang kita faham. Jadi kesimpulan daripada hadis yang kita baca tadi, marilah bersama-sama kita memahami daripada hadis itu kita menjauhkan diri pada bersama dengan orang-orang yang mencabuli sesuatu yang mulia oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, kalau kita nak kata mencabuli Al-Quran, tak ikut Quran tu, mencabul Quran.
Apa satu ayat tersebut? Saya pun dah lupa, dah lupa, semua dah lupa. Ayat yang di ujungnya fanabazuhu wa azhuri mashtaraw bi thamanan qalila fa bi'sa ma yashtarun. Cerita dalam ayat itu ialah golongan ahli kitab, itulah orang, kalau disebut ahli kitab itu adalah orang-orang Yahudi dan Nasrani. Ceritanya itu dimuat dalam Al-Quran supaya menjadi bandingan dan pengajaran pada kita orang Islam yang baca Quran. Jadi mereka orang Yahudi dan Nasrani ini ada manusia yang didatangkan rasul yang ada pada sama pada mereka itu kitab. Fanabazuhu wara azhurihim, mereka campak kitab mereka di belakang mereka. Washtaraw bihi thamanan qalila, lalu mereka memandang enteng, acuh tak acuh, memandang ringan segala arahan dalam kitab itu. Fabi sama yashtarun, semuanya huduhlah, buruklah kelakuan mereka, meringan-ringankan, menginting-inting, memudah-mudahkan, mengencang-ngencangkan perintah Allah. Dimuatkan dalam Al-Quran. Cerita ini selain dia banyak lagi lah, tapi di antaranya sebut situ. Supaya kita orang Islam, umat Nabi Muhammad yang menjadi ahli Quran ini, umat Quran ini, pada kita ada Al-Quran, kita kena ambil Quran, kita kena faham Quran, dan kita kena laksanakan tuntutan Al-Quran. Jangan jadi macam ahlul kitab, mereka letak kitab di belakang, kehendak mereka didepankan. Jadi kehendak Quran dikemudiankan. Jangan buat begitu. Jadi mari kita tengok. Mari kita tengok pasal apa berlaku pencabulan. Pasal umat kita meletakkan Quran itu di belakang lah. Dia nak kira ikut Quran, letak yang bukan Quran itu di depan, sehingga susahnya kita nak kata, bila kita kata lok begitu ni sebut dulu saya pun tak pandai nak menyusun kata yang begitu baik, tapi kita tahulah itu perlembagaan. Sebut ni awam marah, tapi ada sikit sebut situ pasal Islam sebagai agama persekutuan. Itulah hidup macam satu air mata yang cukup kecil, tapi dia punya hikmat sedikit je. Dia ada, jadi dia boleh yuriduna liyutfi'u nurallah biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Mereka nak memadamkan cahaya Allah dengan mulut mereka, tapi Allah tetap mempernakan cahaya itu. Sikit ada mujur lah, mujur kita kata mujur ada, tapi dengan sikit itu dia terus berkembang hingga hari ini kita boleh cakap macam ni. Wallahu mutimmu nurihi, Allah yang menyempurnakan. Jadi maknanya, ringkasnya, marilah kita terus hidupkannya, marilah kita terus berjuang, maksudnya kita menyumbang tenaga kita, kekuatan kita, pemikiran kita ke arah menyempurnakan Islam itu, akan menjadi satu kenyataan pada masa-masa yang akan datang. Jadi kita kena bersungguh-sungguh, kita tidak boleh jemu. Jadi kita kena dekat dengan Al-Quran, kena baca Quran, kena faham Quran. Jalan macam kita buatlah, macam tuan-tuan buat di masjid ni, kita datang bersama menjadi, supaya kita sentiasa diperingatkan, ditazkirah oleh ayat-ayat Allah SWT melalui para guru kita. Ya, mudah-mudahan. Mungkin bilangan kita tidak cukup, tapi bilangan kita ni akan mencukupkan. Kita akan menjadi orang-orang yang berusaha untuk mencukupkan bilangan, untuk mendapat kemenangan itu, insya-Allah. Kita berusaha, kemenangan ada, akan sampai, insya-Allah.
Jangan kita kecualikan diri ataupun patah sudut belakang. Jangan begitu. Kita terus berada di hadapan dan kita terus bergerak ke hadapan. Yang kedua, balik dari tadi saya macam fitnah. Zaman ini zaman fitnah. Ini saya baliklah semula. Zaman fitnah. Jadi zaman fitnah ini kita berhadapan dengan cabaran tadi lah, membawa berbagai-bagai perkara yang boleh memporak-perandakan. Pertama, kefahaman. Dulu-dulu kita pernah kita dengar, walaupun ada Islam liberal, tak pernah orang sebut sangat masalah Syiah. Ini Syiah di mana-mana orang sebut. Kalau ada persatuan Syiah di Malaysia ni, lulus pula dalam keadaan kata-kata bahaya, lulus data persatuan Syiah ada. Ini semua benda-benda yang kita duk ngaji zaman kecil dulu ni. Mana etika yang salah, Jabariyah dan sebagainya. Kita panggil Qadiriyah, Jabariyah, Syiah dan sebagainya. Sekarang ni ada satu demi satu, berbagai-bagai nama lain, nama aja lain, nama lain. Tapi semuanya hidup di kalangan orang Islam. Maka orang Islam berpecah. Semangat ahli sunnah wal jamaah tu ditiup dulu, sejak dulu. Sekarang disebut lagi. Tapi kita berhadapan dengan cabaran. Dan usaha-usaha ini bukanlah satu perkara yang mudah. Sebab kita sebelum kita sebut ahli sunnah wal jamaah, kita ingat cerita masalah tauhid. Tak tauhid, masalah usuluddin. Bila sebut tauhid itu memang betul. Tauhid itu yang menyatukan manusia, menyatukan hati-hati manusia ni supaya kembali pada Allah SWT. Dia ahli sunnah wal jamaah bicara tentang tauhid, mentauhidkan semua manusia ni berakidah satu saja, Allah. Bila kata Allah tu beriman dengan Al-Quran, beriman dengan Rasul Allah dan sebagainya, itu akidah. Jadi nak mentauhidkan, nak kembali tu, jadi nak bawa balik. Sekarang kita berhadapan dengan masalah ni. Jadi ini yang ada di hadapan kita, yang kita terpaksa memahami semua benda-benda ni, dan kita dapat berbual perkara ini dengan kawan-kawan kita, dengan masyarakat kita, supaya benda ini di antara perkara-perkara yang menjadi, kita panggil di antara apa kita panggil isu-isu yang melanda umat kita. Jadi yang baik, yang satu macam masalah memahami ahli sunnah wal jamaah satu. Dan masalah-masalah yang lain tadi yang memporak-pandakan fikrah Islam tadi, fikrah umat Islam satu. Jadi kita bersama dalam mencari daya, berusaha berdaya, mengumpulkan daya usaha kita untuk memerangi. Eloklah kita berada dalam kesatuan hati, dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah, untuk memerangi segala bentuk pahaman yang lain yang akan membentuk satu akidah yang akan merosakkan ummah pada masa-masa kekekalan dan di masa-masa akan datang, ya, yang membahayakan umat kita, insya-Allah. Jadi kita satu semua sekali dengan niat yang sama, ialah untuk melaksanakan Islam secara menyeluruh, untuk mendapat mardatillah, Allah mardha, keredaan Allah SWT, supaya kita selamat di dunia dan bahagia di akhirat, insya-Allah. Jadi sekadar itu yang saya dapat sampaikan kepada tuan-tuan dan puan. Memang tak teratur apa yang saya cerita, tapi saya kira sikit sebanyak sampai maksud itu tuan-tuan faham, supaya kita membetulkan niat kita ialah untuk kita kembali kepada Allah SWT. Jalan-jalan macam tadi sampailah kepada kita dari sudut pegangannya akidah Ahlussunnah wal Jamaah, dengan faham setakat itu saja, tapi membawa satu tauhid, membawa satu kesatuan hati untuk bersama, untuk menegakkan Islam di dalam diri kita, keluarga dan masyarakat dan negara. Jadi supaya Islam ini dapat dilaksanakan secepat mungkin oleh kita orang Islam yang dipimpin oleh orang-orang yang dikatakan al-ulama wastul anbiya.
Bersetuju tak tuan-tuan? Kuat sikit lah. Bersetuju? Kalau bersetuju, insya-Allah kita akan dapat sampai. Jadi mengakhiri majlis ini, sekali lagi lah saya minta pohon ke-19 oleh tuan-tuan kepada ma'had kami, jika sudi berilah sikit sebanyak apa yang Tuhan mampu, membantu kami dalam segala bergerak untuk terus mendirikan dan membina satu lagi bangunan. Dan dalam sekarang ni dalam proses lah, kalau tuan-tuan pergi tengok pun proses. 3 hari sudah datang sukat, orang sukat ni kita akan hantar satu, lebih kurang kena 6,000 lebih pergi kepada juruku, kita akan bayar kepada semua tu sukat. Kemudian barulah kita boleh mula, kita nak mulakan buat perparitan dia, nak buat kita panggil asas dia tu, nak boleh buat. Jadi begitulah bergerak pelan-pelan dengan tidak ada uang yang selungguk. Jadi kita minta daripada masyarakat kita, tapi yang paling banyaknya setakat ini duk beri, selama saya berada di masjid ni sebulan sekali, Masjid Ridwaniyah lah, tuan-tuan lah, jemaah ini banyak memberi, kadang-kadang sampai 1,000 pun ada, 500, 600, 700 ada, kira-kira pun sudah banyak. Saya tak dapat nak kira berapa jumlahnya sampai hari ini semua sekali, tapi saya rasa hampir 10,000 ada. Tuan-tuan, duit-duit tuan-tuan yang telah memberi sokongan kepada pembinaan itu. Jadi kita buat sedikit-sedikit apa yang kita mampu. Jadi insya-Allah mudah-mudahan ini juga ialah di antara penjelasan ataupun pelaksanaan di atas perjuangan kita. Kita tak mau cakap saja, kita buktikan. Kita berjuang, kita berbukti. Tidak kita ambil apa pun. Maksudnya kita adakan bangunan, adakan guru, lepas tu kita adakan panggil murid mengaji dengan sikit sebanyak bayaran, dan kita terus berusaha menadah tangan ke langit, mohon pada Allah Ta'ala siang malam supaya Allah Ta'ala datangkan, menggerakkan hati muslimin muslimat, mukminat untuk memberi sumbangan demi sumbangan, sehingga terbinalah satu bangunan yang kelima yang menampung permintaan daripada banyak sekali masyarakat kita nak hantar anak-anak perempuan, pelajar daripada perempuan, tapi kami tak mampu, jadi kita tangguh dululah. Jadi mudah-mudahan dengan bantuan demi bantuan daripada masyarakat kita, mudah-mudahan kita akan mampu untuk membuka lagi satu institusi untuk kita panggil sampai menampung keperluan-keperluan yang sedang diminta oleh pada masyarakat kita. Walaupun banyak tuan-tuan, tapi kita pun diminta. Tadi lagi datang lagi, kita kata buat setakat ni perempuan belum ada. Kita menerima, kita nak 15 orang lagi murid untuk tahun ini. Untuk kita asrama kita pun mampu untuk kapasitinya 30 orang saja. Kita tak boleh lebih sebab itu yang kita mampu. Kalau 30 ni kita lebih didik pun insya-Allah keluar esok 30 pula, terus keluar, tak tahu kita keluar 11 orang, 10 orang. Jadilah kita kira secara sikit-sikit, dan tempat yang besar lebih besar, kita menjadi rangkaian pemata persatuan ma'had tahfidz seluruh negeri, seluruh negara, kita di antara rangkaian itu insya-Allah. Jadi sekadar itu yang saya dapat sampaikan. Segala kesilapan dan salah tutur bahasa, kasar bahasa, saya mohon maaf, dan apa kebenaran daripada Al-Quran Karim dan sunnah Rasulullah SAW, marilah sama-sama kita dapat mengikutinya dan sama-sama berpegang teguh demi untuk mendapat keridhaan Allah SWT. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim.